Halo, welcome back to channel Ansolat Riva. So guys, hari ni Wawan dengan Adam. Wawan nak buat Q&A macam korang tengok story Wawan. Wawan nak buat dengan Adam. So kita tanpa membahasa, jom kita start. So Adam, soalan pertama, oh, dia tanya kat Wawan. Wawan suka Adam ke? Jujur. Maksudnya suka daripada segi apa? Tak tahu, dia yang tanya. suka personality Adam lah. Sebab dia macam bagi Wawan, Adam ni cool. Lepas tu nampak dia macam ni? First ingatkan dia sombong. Lepas tu bila dah tegur tu, dia okey je masa air. Okay, soalan kedua, tanya Adam, kalau Wawan ada perasaan dekat Adam, Adam okey ke? So Adam jawab, kalau Wawa ada perasaan kat Adam, Adam okey ke? Adam tak kisah. Tapi nanti Wawa yang sedih pula. Maksudnya macam mana? Sebab kalau Adam tak suka Wawa balik, nanti Wawa sedih je. So memang Adam reject lah ni? Tak tahu. Soalan ketiga, dia tanya, apakah someday kalian bisa lebih dari teman? Tak tahu dong. Tak tahu, gue enggak tahu. Kita macam nak cakap, tak tahu lagi. Ya, gue juga enggak tahu. Akan datang macam mana? So, soalan daripada Nail.Azah. Dia kata, apa makanan favorite kalian? Ada? Kuih tiaw goreng. Same. Tapi, Wawa lebih suka char kuih tiaw. Sebab dia basah. Lepas tu, soalan berikut dia tanya, menurut Adam, Wawa comel tak? Soalan ni. Menurut Adam, Wawa comel tak? Tak tahu nak jawab macam ni. Jawab juga. Tak. Sampai hati Adam. Tak dengar. Dengar langsung. Kali ini? Kali comel. Oh, Adam selek. Tak apa. Daripada Adam, ya, serius sangat. Daripada Adam Eli underscore 23, dia kata Adam ni serius ke dengan Eli ke memanja? Serius. Sebenarnya macam mana? Explain lah sikit dekat netizen. Macam explain? Memang serius. Yelah, explain lah. Sebab apa serius? Nanti orang tak faham. Sebab Adam memang betul-betul suka Eli. Suka je sebab macam ni. Sebab apa? Sebab dia comel. Kena cakap tadi dia comel. Takkan sebab dia comel je. Macam Wawa cakap, Wawa suka Adam lah. Tadi antara contohnya. Takkan tak suka apa tentang diri dia. Tak kecomel je. Personality. Sama juga. Sebab Ili kelakar macam tu lah. Kelakar dengan comel. Okay, faham? Nice. Okay. Okay, daripada Ratu, I don't know how to say. Nama dia Ratu Cheese. Dia kata kenapa tak minat Wawa? Kenapa tak minat Wawa? Sebab Adam selek. Kenapa nak minat Wawa? Yelah, kenapa tak minat Wawa? Adam tak boleh tanya balik, kena jawab. Kenapa nak minat Wawa? Tak boleh jawab balik. Tak boleh tanya balik. Kenapa tak minat Wawa? Apa kurangnya Wawa? Apa yang Adam rasa macam Eli dengan Wawa ni? Macam mana nak cakap? Lain lah. Wawa bukan tis Adam. Oh, kalau Eli tis Adam lah. Dah, next. Tak boleh jawab. Tengok tu. Tu bukan soalan netizen, tu soalan Wawa. Okay. Daripada adalah Eliz. Adam selesa tak teman dengan Wawa? Teman. Adam selesa tak teman dengan Wawa? Selesa dong. Selesa. Ya, ada apa-apa. Teman aja. Okay. Untuk Adam, kenapa Adam sukanya Eli padahal kan Wawa pun comel. Tengok Adam cakap Wawa comel. Dah cakap tadi, ni soalan sama dengan tadi. Tadi jawab. Dah jawab dah tadi, bukan tis. Okay. Next question. Dia kata siapa lebih tua, Wawa? Tapi tak adalah tua, mana setahun je kita. Ya. Yeah. Ha, Wawa 19. Kan Wawa 20 lebih sih. Okay, next. Adam.
Depan kalau Wawa confess, adakah Adam akan accept or nak be friend saja? Jawapan dia be friend saja. Why? Ha. Dah cakap lah tadi. Ni soalan sama dengan tadi. No, dia kata why nak be friend je. Tak sebab kata Wawa bukan je. No, ramah. Wawa bukan taste Adam. Okey. Apa ni? Selalu kalau perempuan belajar Adam akan bagi apa? Ha, tak bagi apa-apa. Oh, takkan tak bujuk langsung. Sebelum ni ada ex ke apa? Saya rasa dia tak pernah merajuk Adam kot. Ha? Dia tak pernah merajuk? Ke Adam yang rasa macam remeh-temeh macam tak nak ambil tahu lah, biar je lah. Tak tahu. Kan? Ada macam tu kan? Adam mana pernah ada nak bagi perempuan yang kerja kan? Sumpah lah kan? Sumpah lah. Tak bagi apa-apa. Tengok soalan. Okay. Selalunya kalau perempuan merajuk, Adam akan macam bagi apa? Macam bagi coklat ke? Nak bagi dia tak merajuk lah. Kalau nak cakap bagi apa, tak pernah bagi apa-apa. Ya Allah, budak ni. Okay. Adam, ada plan nak sambung study ke lepas ni? Kalau nak join course apa? Adam tak plan nak sambung study. Tapi kalau boleh, Adam nak join course teater ataupun filem. Ini ke minat daripada tu eh? Minat. Faham. Apakah Adam sayang Wawa? Tak. Okay, nak ambil tu. Tak. Tak. As a friend. As a friend. Oh, yeah. As a friend. Tapi soalan dia tu memang bukan as a friend. Oh, yeah. Okay ni, daripada tak tahu tu nak sebut nama dia. Type cewek idaman Adam kayak gimana? Udah dijelasin. Comel. Yang baik. Just cute. Baik hati. Just cute and kind. Adam tak nak langsung ke berubah hati dekat Wawa? Cuba dulu, mana tahu sesuai. Cuba dulu maksudnya? Cuba dulu. I mean, apa ni, dia... Mana boleh cuba dulu? Maksud dia macam untuk buka hati. Cuba dulu. Ha, macam tu. Cuba dulu tu macam walaupun tak suka, buat suka. Ha. Tak. Ha, lain. Next question. Adam, dia. Yeah, boy. Okay, ni ha. Ni lain. Bagaimana Wawa di mata Adam? Wawa di mata Adam? Kawan baik. Tak ada. Kawan biasa. Kawan baik? Tak. Oh. Kawan biasa. Wawa, Adam handsome ke? Okay, nak ambil hantu juga. Lebih-lebih. Cepat jawab. Kalau Wawa cakap tak macam ni? Tak kisah. Ya ke tak kisah? Tak kisah. Nanti balik nangis. Tak. Bagi Wawa, Adam ni muka baby face. Kalau nanti berumur pun muka macam ni juga lah. Tak berubah ya? Tak tahulah. Tanya orang lain. Boleh lah, handsome lah. Boleh ya. Okay ni, Adam ada berapa ex? Playboy, Adam playboy. Adam playboy kan? Dekat sekolah je ramai peminat. Adam layan semua orang. You kedua. Tadi kata macam tak pernah. Yalah. Adam tak pernah serious in really. Memang tak pernah pun. Kenapa tak pernah serious in really? Nak tahu juga. Sebab budak kecil kot. Takkan nak serious. Betul tak? Boleh je, ada je macam. Okay, macam Wawa kan? Wawa pernah, saya nak cakap daripada sekolah menengah tu Form 1 sampai dah tingkat 5. Sebab break tu sebab ada salah faham bila Wawa masuk sini. Sebab tu mengarut je. Kalau sekolah menengah apa, mostly mengarut. Mostly mengarut lah bagi Adam. Macam-macam serius tapi mengarut mostly. Okay, faham? Betul tak? Wawa break masa Form 5? Maybe Form 5, yes. Lepas tu? Sebab kita orang dulu tak ada kesepahaman dah. Faham tak? Lepas tu buang masa lah. Buang masa? Buang masa lah kan. Lepas tu ni buang masa. 5 tahun? Pernah tu. Sebab tak ada jodoh lah tu. Okay. Ha. Adam tak suka Wawa ke tak? Pati je. Laju betul dia baca. Kegel aku. Jangan rejat-rejat. Nanti jatuh cinta macam mana? No. Selain Adam suka Wawa dengan Ellie, Adam suka siapa? Suka macam mana? Lah macam Adam dah rapat dengan Ellie and Wawa. Dua-dua Adam dah tahu macam mana kita orang kan. Daripada Adam tengok yang lain tu, Adam rasa nak rapat dengan siapa macam tu lah. Tak ada. Tak siapa. Tak ada. Lelaki ada member. Lelaki tapi dah beritahu. Okay, ni last question lah. Okay, Adam tak nak try tengok effort Wawa ke? Tengok effort apa? Effort lah nak ke Adam. Apa yang Wawa bagi? I. Habis tu selama ni Wawa kerja Adam semua tak nampak. Haa, cakap. Apa effort Wawa? Effort lah tu. Apa yang effort? Kerja Adam je yang tak nampak. Tak faham pun.
Awak tak ada sebut pun apa effort. Effort lah macam ha, apa yang effort dia? Garing. Okay, last question. Lagi satu lah. For the last question daripada Uraz. Kata korang dulu waktu form 5 ambil aliran kelas apa? Adam? Awak dulu. Adam lah. Saya insecure. Insecure? Yes. Pure science. Kak budak pandai. Saya tak nak lari lah, malu lah. Lepas tu soalan tu untuk apa? Marah. Tak. Ada masih semarah Wawa. Mana ada. Wawa ambil kelas perniagaan. Lepas tu apa je tak ingat lah. Tapi lebih kurang macam tu lah. Dah berapa tahun saya meninggalkan sekolah? Dah. Adam. Mana? Adam orang Indo ke? Cik nak ambil juga senen tu. Adam orang Indo. Adam orang Indo ke? Tak. Indo. Adam bukan orang Indo. Okay, tu je lah. Ha. So guys, Wawa rasa sampai sini je lah konten Wawa. Sebab Adam pun dah perasan lebih sangat. Tak nak lagi lebih perasan tu. So guys, kalau korang suka video ni, jangan lupa like, comment, subscribe semua. Bye. Assalamualaikum.